Bawalah duit. Oh, tersagat kat situ gitu. Hai, pengalaman I accident waktu I darjah 5. I was bawa motor EX5. I tengah merempit kot. Tengah merempit nak pergi taman. Dekat corner tu ada pasir. Bawalah duit. Oh, tersagat kat situ gitu. Satu lagi I bawa motor skuter. Skuter SYM 250 punya. Skuter besar. I nak buat U-turn. Park kat situ. Jatuh kat situ. Memang you take kat situ, jatuh kat situ. So macam tu. Accident waktu dah jadi 5 tu ada parut lah kat sini. Panjang, used to be panjang lah. Tapi sekarang dah okey lah. Pernah? Waktu motor tu, tu yang pertama. Yang kali kedua punya accident, I langgar kereta. Bawa motor EX5 tak? On the way pergi sekolah. Langgar belakang kereta. Bahu I dislocate. Ui. Tapi I strong. I come back stronger what? Gini. I pernah darjah 6. I bawa motor skuter. Lepas tu waktu tu I dah nak masuk rumah. My house light. Macam kalau nak masuk ke rumah tu jalannya macam berbukit sikit lah. So bila I masuk tu I terkorner kat luar. Lepas tu I jatuh kat longkang. Haa, yang tu first. Lepas tu satu taman lah. Macam panik. Macam tolong. Apa I buat I gelak je. I macam tak perasan. I press. Lepas tu terbabas kat luar. Kat longkang tu kan. Throughout my high school I memang naik motor. Lepas tu kita orang selalu beraya pergi rumah kawan-kawan kan. Lepas tu ada satu kawan ni, rumah dia bukan dekat kawasan perumahan tu. Rumah dia outside of the kawasan perumahan. So macam kita orang kena lintas jalan besar apa semua. Lepas tu I pernah, I ingat I guna lalu jalan depan. Sebab waktu tu I dah dapat inform lah. My friend cakap, jangan lalu jalan belakang sebab ada polis. So macam ada, macam I beranikan diri untuk lalu jalan depan, which is like the jalan raya without helmet, you know. Without lesson. Lepas tu I lalu lah, lalu depan. Lepas tu adalah few of my friend yang macam tak berani lalu depan kan. Dia kena tangkap dengan polis lah. So diorang kena bayar saman. Kita pergi sekolah kan, I selalu lepak dekat ada satu cendol sawit arah kot. Kita orang selalu lepak makan je situ. Like almost every day naik motor pergi sana. Dah rebit. Dah rebit.